Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pelajar-pelajar, jika kamu lihat beg ini, mata kamu tertumpu ke mana? Cantik kan beg ni kan? Ya, ramai yang tertumpu kepada bunga yang cantik ini. Apabila kita memandang sesuatu objek, mata kita akan tertumpu kepada satu bahagian tertentu. Bahagian tersebut menjadi penegasan kepada keadaan di sekelilingnya. Dalam video kali ini, kita akan belajar Pendidikan Seni Visual Tingkatan 1 KSSM, Tajuk 10, Penegasan. Terlebih dahulu, kita lihat objektif. Yang pertama, memahami prinsip penegasan. Yang kedua, mengeksplorasi dan mengaplikasi prinsip penegasan. Yang ketiga, menzahirkan idea dan konsep melalui pelbagai sumber dan teknologi. Dan yang keempat, menghayati hasil karya seni visual. Sebagai permulaan, kita akan lihat definisi penegasan. Penegasan bermaksud suatu penumpuan unsur seni atau image yang kelihatan lebih ketara jika dibandingkan dengan yang lain. Jadi keyword atau kata kunci di sini ialah lebih ketara. Penegasan dan kontra mempunyai ciri-ciri yang hampir sama. Seterusnya kita lihat ciri-ciri penegasan. Prinsip penegasan ini wujud apabila terdapat sesuatu unsur yang ganjil atau kontra dalam sesuatu gubahan, sama ada pada alam semula jadi, objek buatan manusia dan karya seni visual. Dalam karya seni, unsur seni seperti garisan, rupa, bentuk, jalinan, ruang dan warna boleh mewujudkan penegasan. Baiklah, sekarang kita akan lihat satu persatu ciri-ciri penegasan. Yang pertama, pada alam semula jadi, iaitu berkaitan penegasan dari segi bentuk. Pelajar boleh lihat contoh siput ya. Ini banyak siput-siput yang panjang di sekelilingnya, tapi mata kita lebih tertumpu kepada siput yang berlengkar ini. Ciri pada alam semula jadi yang seterusnya ialah penegasan dari segi warna. Yang mana satu mata kita lebih tertumpu? Ya, yang warna merah. Okey, nampak ini ada warna merah, warna kuning dan daun serta batangnya berwarna hijau. Ciri-ciri penegasan yang kedua ialah pada objek buatan manusia. Ini ialah t-shirt. Okey, yang mana satu mata kamu lebih tertumpu? Ya, kepada gitar ni kan? Jadi, penegasan warna terang dalam kelompok warna gelap. Okey, kita fokus kepada warna yang terang ini. Okey, di dalam kelompok warna yang gelap. Seterusnya, dalam objek buatan manusia ialah penegasan dari segi saiz dan bentuk. Mata kita lebih tertumpu kepada arca helang ni. Betul tak? Saiznya yang besar dan bentuknya yang macam ni. Mata kita tak berapa tertumpu. Okey, kepada objek yang lain kan di sekitar ni ya. Lebih tertumpu kepada helang. Seterusnya, ciri-ciri penegasan dalam karya seni visual. Okey, di sini ada penegasan tipografi. Adakah pelajar-pelajar tahu apakah maksud tipografi? Tipografi ialah kemahiran seni dan teknik dalam menghasil dan menyusun jenis taip dalam bentuk tulisan agar ia jelas, mudah dibaca dan menarik untuk dipaparkan. Dalam karya seni visual, terdapat penegasan dari segi bentuk. Mata kita lebih tertumpu kepada jerung, okey, yang bentuknya dalam 3 dimensi. Sekarang kita akan lihat apakah fungsi-fungsi penegasan. Yang pertama, penegasan dalam karya mengelakkan kebosanan. Ini ialah hasil batik. Okey, jadi penegasan dalam karya ini mengelakkan kita rasa bosan melihat sesuatu. Fungsi yang kedua ialah penegasan menimbulkan tumpuan dan fokus. Okey, kalau pelajar lihat buah apple, okey, daun dan juga ranting, mata lebih tertumpu kepada apa? Ya, lebih tertumpu kepada buahnya kerana buahnya berwarna merah. Seterusnya, penegasan bertujuan menarik perhatian. Okey, ini ialah
Arca Kuching. Okey, di Kuching, Sarawak. Jadi ianya boleh menarik perhatian pelancong kan, dengan arca yang besar, warna yang berbeza. Sekarang kita akan lihat teknik penghasilan penegasan. Yang pertama ialah pengasingan elemen penegasan. Okey, pelajar boleh lihat pada karya seni ini. Baiklah, di sini di latar belakang ataupun background ini ialah 2D atau 2 dimensi. Tetapi lukisan muka ini ialah 3 dimensi. Okey, jadi pengasingan elemen penegasan berlaku di sini. Yang kedua ialah kejelasan atau kekaburan objek. Okey, jika kamu mengambil gambar, okey, ramai yang ada handphone canggih-canggih kan? Jadi bila kamu ambil gambar, ada bahagian yang lebih jelas dan kamu boleh jadikan bahagian lain ialah seperti kabur. Okey, kawasan lain tu blur. Kamu gunakan dalam bentuk portrait kan? Ada dalam handphone masing-masing kan? Jadi ada bahagian yang jelas dan juga ada bahagian yang kabur. Yang ketiga ialah penegasan di pusat garisan grid. Baiklah, kita lihat di pusat ni bentuk dia lain. Okey, dan di sekitarnya bentuknya lain kan? Tapi bila kita lihat, ia seakan-akan ada pergerakan. Seterusnya, penggunaan elemen yang kontra. Okey, contohnya di sini ni ada tempayan ni berwarna coklat. Okey, ni ada air terjun. Jadi elemen yang digunakan adalah kontra nampak bentuknya. Dan juga backgroundnya adalah berbeza dari segi warna dan juga dari segi bentuk. Dan teknik penghasilan penegasan terakhir ialah perbezaan tipografi. Okey, yang cikgu terangkan tadi, perbezaan tipografi itu ianya berkaitan dengan tulisan-tulisan yang digunakan. Untuk menguji kefahaman para pelajar, sila jawab latihan pengukuhan berikut. Soalan yang pertama, penegasan merupakan suatu, okay, isikan tempat kosong, unsur seni atau imej yang ketara jika dibandingkan dengan yang lain. Yang kedua, nyatakan dua ciri penegasan dalam alam semula jadi. Yang ketiga, nyatakan tiga fungsi penegasan. Yang keempat, apakah yang dimaksudkan dengan tipografi? Ini ialah jalur gemilang. Berdasarkan jalur gemilang, nyatakan tiga jenis penegasan. Tiga jenis penegasan ini pelajar boleh tulis sama ada penegasan rupa, penegasan bentuk, penegasan jalinan, penegasan ruang dan penegasan warna. Soalan yang keenam, nyatakan lima teknik penghasilan penegasan. Cikgu harap semua pelajar telah pun faham topik 10. Teruskan belajar. Semoga video ini bermanfaat untuk semua. Jumpa lagi. Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada semua subscribers. Tidak kira di mana anda berada. Teruskan sokongan anda kepada channel saya. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan notifikasi lonceng agar anda tidak terlepas video terbaru daripada saya. Terima kasih kerana menonton video ini. Terima kasih.